little. Ini next. Sebab dia mahal. Okay. Tak ada bangku untuk kamera. So sama, tak ada bangku untuk kamera. Ni ada kamera tekan sikit. Ada boleh ikat tali. Cuma kes juga. Ini cantik je lah. Ini frame ni cantik, kemas juga. Ok, ada tempat sangkut tali lagi. Ni kami suka. Ni juga macam ni. Dapat buat tekan. Oh, dalam ni macam ni. Ni plastik, bukannya silikon. Dapat bantu. Lepas tu ada protection.
special dia. Tak tinggi sangat. Agak puas sebab dia plastik. Tapi okey juga. Wow, special. Duduk dalam sarung ni. Wow, so cantik. Samping. Wow, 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 wow. Cantik.